Paling tinggi orang offer Swap dengan Alphard. Swap dengan Alphard. Alphard. Okey, Assalamualaikum, salam sejahtera semua. So hari ni saya dekat Proton Day dekat Studio Shah Alam. Biasa kita review kereta Proton Eswara Limo. Itu yang biasa lah, yang dah beberapa video saya buat. Tapi saya tak pernah lagi review kereta Proton Wira Limousine. Ya, betul. Ni keluarannya lah. Dia memang limited bang Limited. Dengar kata ada 25 biji je. 25 biji je. Kebetulan hari ni ada 3 biji, tapi yang ada owner dia sebiji ni. Jadi kita interview yang kereta abang tu boleh Boleh. Okey bang, nama abang dari mana bang? Saya Muhammad Adnan bin Masudi. Berasal daripada Pekan Meru, Kelang, Selangor. Oh, dekat. Dekat je, dalam 20 minit sampailah sini. Alright. Abang dah berapa lama pakai ni bang, Wira? Sejak PKP mula-mula dulu. Oh, serius lah? Serius. Berapa harga bang dapat? 20. 20? Tu kira jackpot tu? Nak kata jackpot tu tak ada, pasal benda pun bukannya perfect. Maknanya ada benda yang tak ada. Maknanya abang ni salah satu daripada 25 biji tu lah? Salah satu. Tapi tak pastilah betul ke tak betul 25 biji tu, saya tak pasti lah. Tapi dengar cerita kata 25 biji je. Okey. Okey bang, kalau abang punya social media ada apa? Social media saya, nama Facebook saya Nana. Nana. Okey, nanti kita cari. Okey. Sekarang ni kita nak minta abang share sikit lah pasal kereta ni, boleh Boleh. Boleh Alright. Okey geng. So kalau beza dia dengan Wira biasa adalah pintu je bang Pintu je, pintu tengah je. Pintu tengah tu lah. Pintu tengah dengan pintu belakang. Pintu belakang dia tu lebih panjang daripada pintu biasa. Okey. Maknanya kalau depan sama. Depan sama je. Depan sama je. Okey, apa enjin yang dia guna bang? Enjin model sama dengan Wira lain 1.6. 1.6. Single cam. Single cam. Cukup ke bang? Cukup ke? Kalau ikut dia punya tu memang tak cukup lah. Kalau ikut kelajuan memang tak cukup lah. Tapi yelah, kita hanya sekadar untuk bawa ni santai-santai kan, bukan untuk kelajuan. Jadi tak kisahlah benda tu. Janji dia boleh ke mana saja boleh pergi, okey kita pergi. Auto bang auto? Asal auto, saya dah modify jadi manual. Maknanya lagi kuat sikit lah. Lagi kuat sikit lah. Minyak pun jimat sikit. Alright. Okey bang, apa modifikasi yang abang dah buat bang? Kita cerita bahagian depan dulu. Okey, bahagian depan ni macam biasalah, budak-budak Wira pun buat. Kita masuk bonnet Evo original, kita lipat. Lepas tu macam biasalah, semua pasang spotlight apa semua. Tapi kira saya pasang bonnet ni pun harga jackpot bang. Kalau ikut siap lipat apa semua tak sampai 500. Ni nama Facebook saya. Oh, ni nama cuma tak ada love je. Nama je. Nana. Warna dia pun special bang, saya tengok. Warna dia kalau ikutkan saya suruh owner tu cat warna candy brown. Lepas tu jadi macam ni, saya tak pastilah apa dia buat. Saya cuma cakap je, lepas tu dia buat. Jadi saya tak kisah, janji siap je. Okey. Kereta ni tahun bila? Tahun 93 ke 94, saya ingat-ingat lupa lah. Abang owner yang keberapa? Owner yang keempat. Owner keempat Saya beli daripada seorang pakcik tu, kira rezeki lah saya. Saya selisih dengan kereta ni. Saya tanya dia nak jual tak. Dia kata ambil nombor telefon. Saya pun ambil nombor telefon. Lepas tu deal dalam masa PKP, time to fit deal. Jadi kereta tu saya tak tengok lah. Tapi waktu dapat tu condition dia okey lah? Condition dia condition running. Running lah? Cuma tak adalah macam ni. Okey. Ni dah cantik balik lah. Alright. So kalau dia punya setup ni macam mana bang? Setup dia saya pakai adjustable soft hard body shift depan belakang. Lepas tu brake depan Evo. Oh ni abang buat lah? Ni hantar bengkel lah. Hantar bengkel lah. So maknanya owner lama standard. Dia pakcik tua kan. Dia. Okey, lepas tu dengan rear advance ni lah. Dengan rem advance ni. Alright. Oh, nice Okey, kita jalan dulu. Sebelum kita tengok pintu dia, kita jalan belakang dulu bang. Okey, boleh. Okey. Mungkin saya panggil ni so belakang sama je bang Belakang sama dengan sedan yang lain. Cuma beza dia dekat spoiler je. Oh, dia sama macam Eswara? Sama. Cuma spoiler dia jenis dia bukan lekuk. Kalau Eswara dia jenis dia berlekuk. Oh ya. Kalau Wira dia jenis dia macam ni, dia rata. Ada function, benda ni sebenarnya ada function. Untuk TV. Tapi disebabkan dalaman saya nanti kalau tengok nanti dalaman saya tak ada TV, jadi saya wajib saya potong. Okey. Kira
sekarang ni spoiler ni cuma hanya orang kata identity untuk limousine saja. Ya, betul. Okey, yang pertama dia nombor Alright. 265. Bang, 265. ada ke orang 265. convert untuk jadi Evo bang? Setakat ni saya tengok tak ada. Tak ada. Itu hari saya ada pasang depan Evo, tengok macam lain macam je, saya tak nak lah kata masuk balik lah standard. Okey. Kalau abang buat tu memang rare bang. Ada modifannya ada. Ada. Dah siap spray apa semua, tinggal nak pasang je. Okey. Itu hari dah pasang, masa raya itu hari dah pasang. Lepas tu saya buka balik lah. Okey. So maknanya bahagian belakang ni sama je macam Sama Vira? je dengan sedan biasa. Okey. Kita tengok. Okey. 514 kan? Lepas tu macam abang ni cakap, pintu belakang memang panjang bang. Pintu belakang dia panjang. Okey. Kalau ikut standard sini je ni rasanya. Maknanya yelah, maknanya daripada sini sampai sini ya. Betul. Panjang betul bang. Dia sama dengan Proton Wira limousine executive. Pintu dia sama. Cuma executive dia tak ada pintu tengah. Tak ada pintu tengah. Limousine, Grand Limousine dia ada pintu tengah. Okey. Alright. So pintu tengahnya Pintu tengahnya ni saya custom. Saya suruh tadi tengah hantar cat tu saya suruh dia custom sekali untuk buat door handle belah luar. original dia memang tak ada. Original dia tak ada. Original tak ada. Original dia boleh buka tapi dia tak ada door handle. Dia cuma buka dia lalu Buka dia dalam. ni. 993 ada. Okey geng. Nice lah. Nice. 9 Boleh tengok dalam bang. Boleh. Boleh. Tapi ada anak tidur bang, boleh ya. Ada tengok tak apa. Nombor sebenarnya adalah Kita tengok sikit je. Kita custom macam ni, saya custom pakai Proton perdana eksekutifnya. Kira nak buat kelainan daripada sedan sikit lah. Dia pasang kiri kanan lah. Ini kalau jalan jauh-jauh memang best abang. Diorang biasa tengok telefon lah, diorang letak lagi tu anak-anak. sorry saya kena baca. Okey. Kita tak nak buang masa, betul tak? Anak berapa orang bang? Anak 6 orang. 6 orang. 5 lelaki, seorang perempuan. Kita Tapi Penuh habis. penuh habis. Steady bang, steady. 617 So ini seat ori lagi bang eh? Ini seat ori lagi. Belakang saya pakai seat original Putra. Pasal saya nak dia punya seat dia sampai sini. Kalau Wira dia kat sini je. Dia ada curve. Kalau Putra dia tak ada curve. Jadi orang kata nak duduk tu lebih selesa lah. Okey, faham. Alright. 804. Cuma bahagian sini dia agak sempit sikit lah. Sikit pasal kita nak buat show kan untuk table tu, jadi kita ke depan lah. Okey. Pasal kalau ikut jarak dia saya dah ukur dengan ikut standard Wira sedan lah. Okey. Dia kira Tapi kalau asal dia memang ada asal seat dia juga. tak ada. Tak ada seat eh? Asal So maknanya ada berapa? Dia partition je. Asal dia seat dia 5 je. 5 je? Dia kat sini dah ada partition, lepas tu ada kabinet. Okey. Pasal anak ramai kan, jadi saya buang kabinet tu, saya letaklah seat. Betul. So dalam dia sama juga macam Dalam dia sama macam Wira biasa. Saya pakai model SE airbag, tapi tak nampak lah airbag, dah tertutup. Okey. Tapi tak ada function pun. Hanya sekadar hiasan je. Alright. Meter pakai meter digital Mazda. Boleh Okey. tengok kalau nak tengok. Digital digital meter. Mazda. Alright. Okey bang, hari tu saya ada review satu Proton limousine Suara Limo kan. Okey. Dia pakai solar bang. Ya dia tahu Abang Zam ni tu. So ada plan tak? Ada plan ke? Tak ada kot. Tak ada. Pasal kereta ni orang kata sekadar jalan bawa family je. Okey. Tak ada nak jalan, tak ada. Orang kata kalau jalan jauh je, bawa lah ni. Okey. Kalau jalan dekat-dekat, bawa kereta lain. Okey. Alright. Okey geng. Kita pun dah tengok sampai habis. Okey bang, ada lagi part yang tinggal tak bang? Kalau ikutkan apa yang akan saya buat tu, door trim lah. Saya nak balut baru. Macam yang sekarang ni saya pakai stiker je ni. Jadi nak balut baru. Kalau pasal yang depan ni dah pakai model SE. Okey. Jadi Bagi yang dia belakang ni macam- nak bagi dia hitam, bagi cantik orang kata, tukar tu dengan bumbung je. Okey. Right. Kulit bumbung tu saya tukar lain nanti. Bang, lepas abang dah buat macam ni ada orang offer abang tak? Ada. Ada. Berapa bang dia orang paling tinggi penawar? Paling tinggi orang offer Swap dengan Alphard. Swipe dengan Alphard. Alphard.
Tapi tak Narik? nak. Ha? Tak nak. Tak nak kan? Pasal ni jimat. 2 bawah. Oh. Jimat dia rotex RM90 je bang. 5 8. Betul. Ah. 3 5. Jadi tak payah pening kepala orang kata. okey. Yang penting RM90 jalan. Alright, next. Bang, lagi satu soalan bang. Diorang akan cakap, bang ni kita potong. Itu yang specialnya. Jadi kalau kita nampak orang kata pihak berkuasa tu, kita senyum je lah. Apa nak risau? Benda memang dah ada lesen besar orang kata. Betul. Ni ada sambungan dia, kalau nak tengok ni sambungan dia kat sini. Kalau siapa yang tak tahu ni sambungan ni sambungan dia ni. Sampai ke belakang. Alright, 3 kosong. Tapi benda ni dibuat oleh Proton sendiri. Di Proton. Proton keluarkan sedan, dia hantar pada kilang ACE tak salah saya. Daripada ACE tu dia potong. Okey. Sebab yang sebelum ni memang untuk kegunaan special punya kegunaan kan. Untuk kegunaan airport. Kalau ikut geran asal dia untuk kegunaan airport. Airport kan. Untuk mungkin penumpang VIP kot. Ya, betul. Alright. 1 2 9. Okey gang. So far yang geng-geng abang berapa biji yang running bang? Beberapa biji yang ni macam biasa yang saya tahu dekat dalam grup WhatsApp tu ada dalam 7 ke 9, 10 lah, lebih kurang dalam 10 lah macam tu. Yang tengah Untuk Wira saja. Wira saja. Untuk Wira saja. Kita tak cerita lah yang Iswara apa semua kan. Dia tak cerita yang Iswara. Okey. Tapi dalam grup tu adalah campur dengan Iswara, dengan Saga kita campur. Okey. Tapi itu semua tu grup tu untuk limousine lah. Alright. Okey bang. Terima kasih banyak bang. Okey, sama. So kalau ada korang nak tanya apa-apa, korang boleh tanya dekat Facebook abang ni Nana. Okey, betul. Nana. So kita jumpa lagi di next video. Kalau ada kata-kata yang best lagi, kita review lagi. Okey. Bye bye. Terima kasih. Assalamualaikum. 3